Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad maklumkan syur bagi mewujudkan kawasan khas merokok khususnya di premis makanan yang mempunyai kawasan sempit masih belum dimuktamadkan. Jabatan Kastam Diraja Malaysia patahkan cubaan seludup 5,000 botol air zam-zam bernilai RM1.3 juta masuk ke negara ini menggunakan lori kontena di Bukit Kayu Hitam. Seorang buruh binaan menjadi individu pertama di Terengganu dikenakan hukuman sebat selepas disabitkan kesalahan berkhaluat di bawah Seksyen 31A Enactment Kesalahan Jenayah Syariah Takzir Pindaan 2022 yang baharu dikuatkuasakan bermula 1 Januari lalu. Hukuman berkenaan dikenakan ke atas tertuduh kerana melakukan kesalahan khaluat kali kedua. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.